for a getaway. Car top down, then we're driving just to feel young. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? Moving away, can't you see? Astaga. Let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on, baby, let me tell you one time that our fire got a love till you never break apart. We're moving away to the sea. Moving away, can't you see? Cepan sih. Cepan apa dong? Cepan lah. Cakap apa? Cakap je lah apa. Okay, terima kasih kepada semua yang datang pada hari ini. Cepan lah. Semoga. Okay, semoga kita menjadi satu kelas yang kekal sampai bila-bila. Semoga hubungan kita lebih erat. Jap, semoga kita pergi lebih jauh. Jauh. Apa nak makan lah? Aku nak suka macam. Semoga kita dapat event jauh lagi lah. Saya berharap walaupun saya tak cakap banyak, awak semua tetap berkawan dengan saya. Saya nak cakap, insyaAllah tahun depan kita buat lebih baik daripada ni. Okay, semua terbaik. Terbaik. Jemaah. Saya ialah ucapan. Dah. Lawak. Dah.